Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang, cikgu ucapkan pada adik-adik ke Perkampungan Bahasa dan Sastra Peringkat Kebangsaan tahun 2021. Jadi segmen bersama cikgu hari ini, adik-adik, anak-anak, ialah deklamasi sajak. Jadi cikgu rasa adik-adik, anak-anak semua tahu semua dah pernah berdeklamasi sajak selama ni di sekolah ataupun di rumah, depan ibu, depan ayah. Jadi hari ini kita mungkin secara lebih formal kita akan melihat macam mana cara-cara untuk deklamasi sajak. Jadi pertama sebelum tu kita tengok dulu apakah yang dimaksudkan dengan deklamasi sajak. Jadi ada orang kata deklamasi sajak ni ialah seni seni dalam pengucapan sajak. Dia bukan membaca sajak seni dalam pengucapan sajak. Sama ada melalui suara, gaya ataupun pergerakan-pergerakan kita semasa kita bersajak. Okey, jadi untuk melihat deklamasi sajak ni, sekarang kita tengok apa yang perlu ada. Apa yang perlu ada pada seorang pendeklamasi, iaitu apa perlu ada. Kita kena tahu ni sebab untuk menjadi penyaja atau pendeklamasi yang baik tu, kita kena tahu sedikit sebanyak perkara-perkara yang perlu kita siapkan untuk tampil di atas pentas ataupun untuk menyertai pertandingan-pertandingan sajak. Okey. Jadi kalau saya di sini cikgu nak buat secara lebih mudah untuk anak-anak, adik-adik pelajar fahami dengan bahasa yang mudah. Jadi saya harap anak-anak dapatlah memahami apa yang cikgu perkatakan ni dengan bahasa yang mudah dan memahami dengan mudah supaya anak-anak, adik-adik semua dapat melakukan yang terbaik semasa mendeklamasikan sajak. Jadi cikgu nak bincangkan di sini ada 6 perkara yang perlu kita ketahui, hal-hal yang perlu ada semasa kita mendeklamasi sajak. Jadi ada 6 tu, iaitu suara. Jadi suara kena jelas masa mendeklamasi. Dia ada intonasi. Adik-adik mungkin adik-adik tahu apa maksud intonasi. Intonasi tinggi rendah suara. Kita perlu juga ada perasaan. Semasa bersajak perlu ada perasaan. Kemudian selepas itu kita dapat menyelami perasaan dalam bersajak tu, kita perlu juga penghayatan, dibantu pula dengan bahasa tubuh. Tubuh kita itu bukan sahaja suara kita yang bersajak, tubuh kita juga menyampaikan pesan-pesan yang ada dalam sajak. Seterusnya dan semestinya pendeklamasi itu perlulah ada kelancaran. Lancar dalam menyebutkan kata-kata, lancar dalam mendeklamasikan sajak. Okey, adik-adik, pelajar-pelajar semua boleh berlatih untuk menghasilkan bunyi yang jelas ni. Kita perlu berlatih menyebut bunyi vokal. Contoh kita sebutlah masa latihan tu, sambil kita latih nafas kita, kita sebut a, kita sebut I, O, U, ataupun makin lama semakin tinggi. Kita buat nada dia semakin tinggi sampai buat A, I, O, U. Ni latihan vokal ni sama je. Sama ada kalau kita nak latihan vokal untuk menyanyi ke, untuk buat teater pun, inilah latihan untuk menggerakkan alat-alat ucapan dalam mulut kita tu supaya dia lebih aktif,
Sebab kalau kita tak buat latihan begini, jadi kita akan jadi kelu. Susah untuk berkata-kata, susah untuk mengucapkan sesuatu perkataan. Itu tadi saya sebut tentang bunyi vokal. Bunyi-bunyi konsonan pula. Contoh bunyi konsonan ni banyak. Ada B, C, D, F, G, H dan sebagainya. Jadi bunyi-bunyi konsonan dalam deklamasi sajak ni mestilah disebut dengan mantap. Maksud di sini ialah mantap di sini maksudnya apabila penonton ataupun pendengar dia mendengar kita mendeklamasikan sajak, dia boleh tahu maknanya dia boleh dengar dengan jelas kalau kita menyebutnya dengan mantap. Jadi kalau kita tak menyebutnya dengan mantap, jadi menjadi kesukaran kepada pendengar ataupun penonton untuk memahami apa yang kita perlu ucapkan. Okey, baiklah adik-adik, kita tengok contoh. Kita tengok contoh perkataan yang mengandungi bunyi-bunyi konsonan yang perlu kita mantapkan penyebutannya. Tapi contoh yang pertama bunyinya berdentam. Kita tengok semasa cikgu menyebut perkataan berdentam, dia ada perhentian seketika, berdentam. Jadi bila kita menyebutnya dengan mantap, orang akan mendengarnya dengan jelas. Tapi kalau kita sebut dengan laju berdentam, contohnya kita sebut berdentam, jadi ada penonton, ada pendengar yang tak dapat menangkap apakah perkataan yang kita sebutkan tadi. Jadi itu perkataan berdentam. Ada macam-macam perkataan. Cikgu bagi contoh di sini ialah berdentum. Berdentum. Berdendang. Ada lagi perkataan saya gunakan bunyi konsonan yang lain pula. Tadi dia ada bunyi konsonan B, D dan T. Sekarang kita tengok konsonan-konsonan yang saya gunakan, yang bunyi M, bunyi Y, bunyi T. Dengan contoh perkataan menyentap. Menyentap. Maksudnya, contoh tadi, semasa cikgu menyebut perkataan menyentap. Jadi P, bunyi P itu, kita lihat keadaan bibir kita mesti tertutup dan berhenti. Dia menyentap, berhenti agak lama. Itu maksudnya, maksud yang cikgu nak sampaikan tadi, bahawa penyebutan bunyi konsonan mesti mantap. Kalau sebelumnya bunyi vokal mesti jelas. Sekarang mantap. Dia ada lagi perkataan lain, contoh perkataan meragut, menggunung. Dia ada M-E-N-G tu, kita sebut agak dalam. Menggunung, menghentam, menggulung. Itulah contoh-contoh macam mana penyebutan bunyi-bunyi vokal tadi dan bunyi-bunyi konsonan seperti yang saya sebutkan tadi. Okey, perkara yang kedua pula, pelajar-pelajar sekalian, iaitu intonasi. Intonasi ialah satu tinggi, yang sebut tinggi rendah suara yang kita buat, tinggi rendah suara ataupun kuat atau lembut, ataupun potongan patah-patah perkataan. Itu mainan dalam intonasi yang perlu kita buat sesuai dengan makna dalam sajak. Sebenarnya kita perlu, intonasi ini perlu disesuaikan dengan makna dalam sajak. Bukan kita rasa nak buat tinggi, kita buat tinggi, rasa nak buat rendah, kita buat rendah, rasa nak buat kuat, kita buat kuat. Jadi perlu disesuaikan dengan makna. Jadi sebab itulah sebelum kita mendeklamasikan sajak ni, kita kena faham dulu sajak. Sebab tu barulah kita tahu makna yang ada dalam sajak, kita tahu. Kemudian makna tersebut kita dapat
lakukan, kita dapat sampaikan dengan tepat kepada penonton ataupun pada pendengar sajak-sajak kita. Jadi tinggi rendah suara itu maksudnya kadang-kadang kita samalah macam kita bercakap sehari-hari bercakap dengan kawan, kita juga menggunakan tinggi rendah suara. Tak ada orang yang namanya manusia ni cakap macam robot, sama je. Dia mesti ada tinggi rendah suara. Tapi dalam sajak ni dia lebih penting, lebih penting pertama sebab dia nak menyampaikan makna. Dia nak sampaikan makna. Yang kedua, dia nak sampaikan perasaan kita. Apa rasa kita dalam sajak tu? Rasa tu macam rasa sedih ke, rasa rindu ke, ataupun rasa marah ke. Itulah perlu disampaikan dengan intonasi. Okey. Potongan patah-patah perkataan ni penting juga untuk supaya makna dalam sajak yang kita sampaikan tu dia tidak terpesong. Jadi untuk lihat tu kita tengok contoh. Kita tengok contoh intonasi yang digunakan dalam sajak. Contoh yang pertama, di sini saya bagi contoh baris-baris sajak yang ada perkataan ibu, yang ada perkataan ibu, tapi kita lihat, tapi menggunakan intonasi yang berbeza. Okey, yang pertama, ibu. Kaulah ratu hatiku. Di situ kita menyampaikan dengan intonasi yang lembut. Pasal apa lembut? Sebab kita memuja ibu kita. Memuja ibu dan kita memuji ibu. Jadi mesti disampaikan dengan intonasi yang lembut. Okey. Jadi yang kedua, intonasinya lebih tinggi. Ibu, kasihmu membawa ke syurga. Jadi nampak di situ lebih tinggi dari tadi. Sebab itu kita nak menyatakan satu pernyataan tentang kebenaran kasih ibu. Tadi kita puji ibu, tak ada orang puji ibu dengan keras, dia mesti puji dengan lembut. Jadi yang kedua, tadi dia nak menyatakan satu pernyataan bahawa kasih ibu tu membawa ke syurga. Dan contoh yang ketiga ni intonasinya lebih tinggi. Sebab apa intonasi lebih tinggi? Sebab di sini nak menggambarkan perasaan kita ni, kita sayang kepada sesuatu, sayang kepada ibu, atau ibu di sini juga boleh kepada ibu pertiwi ataupun negara kita. Jadi kita buat dengan intonasi yang lebih tinggi, nadanya lebih tinggi, dan intonasinya, patah-patah perkataannya lebih padat. Kalau kita tengok, pelajar-pelajar boleh tengok saya sampaikannya. Ibu, akan ku tentang. Kita fokuskan keadaan tentang. Maksud kenapa? Itulah kita menunjukkan bahawa kita benar-benar ingin menentang. Kalau kita sebut akan ku tentang, itu nampak macam kata je, kata saja-saja kata, kan? Tak bersungguh-sungguh nak tentang. Tapi kita sebut ibu, akan ku tentang segala tohmahan dan hasutan. Okey, itu contoh tiga baris sajak yang berbeza yang saya berikan supaya kita dapat lihat sejauh manakah intonasi itu berperanan dalam menyampaikan sajak. Kita akan masuk pada perkara yang ketiga, iaitu perasaan. Jadi perasaan dalam sajak ni itulah yang paling penting, ya. Kalau kita gagal memberikan satu perasaan yang betul dalam sajak-sajak kita tu, maka penonton pun tak akan dapat merasa apa yang kita rasa. Jadi sebab sajak ni sebenarnya luahan perasaan, luahan perasaan. Jadi kalau kita
perasaan manusia ni memang ada pelbagai perasaan. Ada sedih, ada gembira, ada suka, ada sayang, ada semangat dan sebagainya. Jadi dalam satu-satu sajak, biasa yang paling dalam sebuah sajak, biasanya dia ada satu perasaan yang paling dominan. Maksudnya perasaan yang paling utama dalam sebuah sajak. Ada sajak yang mengandungi perasaan yang sedih, sajak sedih. Contohnya sajak yang menceritakan tentang kematian, tentang pencemaran alam sekitar, tentang tragedi dan sebagainya. Ada sajak yang perasaannya itu gembira. Dari awal sampai akhir gembira. Jadi antara gembira, suka, sayang tu biasanya dia sama-sama. Sebab orang yang gembira dia sukalah, dia sayang sesuatu dia gembiralah. Dan ada yang perasaan yang ketiga tu semangat, bersemangat. Jadi biasanya sajak-sajak yang bersemangat ni orang sebutnya sebagai sajak-sajak patriotik. Sajak-sajak patriotik iaitu semangat cinta akan negara. Cinta kepada negara ni memang mesti disampaikan dengan semangat. Okey. Jadi itu macam cikgu beritahu tadi, iaitu ada sajak yang dominan. Maksudnya dia kalau kita baca keseluruhannya, ada sajak tu sedih, ada keseluruhannya gembira, ada sajak-sajak yang ada perasaannya bersemangat. Jadi sajak perasaan ni kalau ikut istilah sastra dia panggil nada. Nada dalam sajak tu, macam mana kita nak sampaikan sajak tu, sama ada secara sedih, secara gembira, secara suka ataupun sayang ataupun bersemangat. Tapi ada juga sajak yang di dalam sebuah teks sajak tu ada macam-macam perasaan dalam tu. Tapi mesti adalah perkara yang paling dominan dalam sajak tu, mesti ada. Sama ada patriotik ataupun romantis. Romantis tu kalau sayang, suka, gembira tu kebanyakannya sajak-sajak begitu dipanggil sajak romantis. Okey, pelajar-pelajar sekalian. Seterusnya, perkara yang penting juga dalam mendeklamasikan sajak ialah penghayatan. Seseorang penyajak dia mesti menghayati setiap patah kata dan ayat dalam baris-baris sajak tu. Penting di sini, menghayati di sini ialah pertama kita kena fahamlah maksud patah-patah kata tu ataupun baris-baris tu, supaya kita dapat menghayati. Kalau kita tak faham maksud, memang penghayatan tu tidak akan sampai. Tidak akan sampailah. Penghayatan tu maksudnya tak berapa menjadi kalau kita tak faham. Yang kedua, dalam sajak tu dia ada suasana. Dia ada suasana dalam sajak tu. Contohnya, kita bagi contoh, kalau sajak tu menceritakan keadaan dalam hujan. Jadi kalau hujan tu, kita fahamlah, kalau contohnya kalau kita kena hujan. Bila kita kena hujan, mungkin kita rasa sejuk. Kita rasa sejuk, kita rasa kita basah. Jadi suasana tu penting untuk dihayati. Sama juga kalau dalam sajak itu menceritakan keadaan di tepi laut, ada ombak, ada burung camar dan sebagainya. Jadi kita kena menghayati keadaan tu, seolah-olah kita berada di tempat tersebut. Seolah-olah kita berada di tempat tersebut. Itulah untuk melihat, untuk memastikan bahawa kita ni menghayati atau tidak. Kita mesti rasakan bahawa kita berada di tempat tersebut. Dan seterusnya, penghayatan ni juga melibatkan emosi yang ada dalam sajak tu. Emosi. Kadang-kadang dalam sajak tu, mungkin penulis sajak tu dia sedang geram.
dia geram tentang sesuatu. Jadi emosi yang ada. Jadi kita mestilah menghayati keadaan tersebut. Dia geram ke, ataupun dia rasa sangat rimas ke emosi dia, ataupun dia rasa sangat teruja. Contohlah sajak-sajak patriotik tu dia rasa sangat teruja. Lepas tu itulah yang dimaksudkan dengan emosi dalam sajak. Jadi bila kita dah memahami emosi ke, suasana ke dalam sajak tersebut, kita dapat meluahkan emosi yang sama. Emosi yang sama yang ada dalam sajak, dan emosi tersebut berjaya kita luahkan kepada penonton. Okey, seterusnya anak-anak, yang kelima, mungkin yang terakhir cikgu nak sampaikan berkenaan dengan deklamasi sajak ni ialah bahasa tubuh. Bahasa tubuh. Bahasa tubuh ni dia melibatkan gerakan-gerakan yang sesuai dengan maksud sajak. Jadi gerakan-gerakan yang sesuai dengan maksud sajak ni, adik-adik jangan salah anggap bukannya semua perkataan-perkataan dalam sajak tu kita nak buat gerakan. Bukan semua. Jadi nanti kalau adik-adik buat semua perkataan tu, kita nak tunjuk langit, kita tunjuk langit, bumi, kita tunjuk bumi, jadi kita dah jadi macam menari lah pula. Jadi menari. Jadi sebab tu dikatakan bahawa gerakan-gerakan yang sesuai dengan maksud sajak tu, maksudnya di sini seperti saya sebut tadi, tak semua perkataan perlu kita tunjuk. Mungkin kita hanya gerakkan bahu, mungkin kita gerakkan bahu saja, ataupun kita kelipkan mata, contohnya kelipkan mata, ataupun kita sengetkan badan ke. Itu sudah cukup untuk menggambarkan ataupun memberikan maksud yang sesuai dengan sajak. Jadi kalau kita contoh kita nak dalam sajak ada perkataan, ada baris burung terbang. Tak perlulah buat nak tunjuk macam mana burung. Burung terbang gitu. Begini saja sudah cukup untuk menggambarkan bahawa telah berlaku satu pergerakan, iaitu burung terbang. Jadi gerakan-gerakan ni juga boleh melibatkan kepala kita, boleh melibatkan tangan, ataupun bahagian kaki. Kaki biasa dalam deklamasi sajak ni, kalau dalam pertandingan biasanya tidak digalakkan untuk bergerak, mesti keadaan statik kalau untuk pertandingan. Tapi kalau untuk persembahan biasa, deklamasi biasa, bebas. Kita bebas kalau nak bergerak. Itu pentas tu kita punya. Jadi yang penting ni perhatikanlah bahasa tubuh kita. Itu mesti setiap pergerakan tu memang ada maksudnya yang tersendiri, ada maksud yang tersendiri. Jadi maksud tu perlu dicari dalam sajak lah. Apa yang kita nak sampaikan dalam sajak tu, kita buatlah pergerakan. Jadi biasanya pergerakan ni dia datang secara spontan, tak perlu dipelajari. Tapi cuma kita kena faham, kena faham sedikit tentang pergerakan-pergerakan tertentu yang boleh membawa makna-makna tertentu. Okey adik-adik semua, jadi cikgu dah menjelaskan tentang perkara-perkara yang perlu ada dalam sebuah deklamasi sajak. Sebenarnya cikgu nak berkongsi pengalaman dan pengetahuan ni pada adik-adik semua tentang langkah-langkah sebelum kita mendeklamasikan sajak. Jadi langkah pertama, kita kena fahami sajak. Kena faham dulu sajak. Jadi kalau kita baca sajak orang lain, kita mesti menganggap, kita rasakan bahawa sajak itu biar sampai kita rasa kita yang tulis sajak tu. Itu maksudnya kita fahamlah tu sajak tu.
kita baca kata demi kata, kita baca baris demi baris, kita baca bait demi bait, sehingga kita betul-betul faham sajak tersebut. Jadi kalau kita faham separuh-separuh, mana ada bahagian kita faham, ada bahagian kita tak faham, nanti dalam deklamasi orang akan nampak kita ni macam seolah-olah hanya membaca ataupun hanya menghafal. Jadi hanya membaca, hanya menghafal, tidak menghayati apa yang ada dalam teks sajak tu. Jadi itulah adik-adik, kita faham dulu sajak tu. Biasanya ambillah masa sehari sebelum pertandingan ke sehari sebelum persembahan ke, kita faham dulu sajak tu. Tak faham juga, rujuk kamus. Jadi biasa ada perkataan-perkataan tertentu jarang digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Ada juga perkataan-perkataan tertentu. Contohnya perkataan-perkataan klasik, perkataan-perkataan lama ataupun perkataan-perkataan dari bahasa lain yang penyajak-penyajak ni bawa masuk dalam sajaknya. Mesti ada tujuan dia guna perkataan tu. Jadi cikgu tegaskan sekali lagi bahawa sebelum kita mendeklamasikan sajak tu, kita faham sajak. Okey. Setelah kita faham sajak tu, kita kaji rasa yang ada dalam sajak. Dia sama macam makanan juga. Sajak ni sama macam makanan. Kalau makanan tu dia ada rasa pahit, ada rasa manis, ada rasa masam, ada masin. Begitu juga sajak, ada rasa dalam tu. Jadi kalau nak tahu rasa tu, pertama faham sajak lah. Yang pertama tadi, langkah pertama tadi, faham sajak. Yang kedua, bila setelah kita faham, kita kaji. Semasa ataupun dalam baris tu, apa perasaan yang ada. Mungkin rasa di tu, mungkin penulis sajak tu dia rasa sangat gembira, ataupun dia rasa sangat terharu sehingga dia tercetus fikiran dia untuk menulis begitu. Dia ada rasa. Dan kadang-kadang rasa tu kita akan rasa, setelah kita baca, kita sendiri akan rasa. Kadang-kadang begitu. Bila kita baca, kita rasa sedih. Itu maksudnya kita sudah pun menemui rasa yang ada dalam sajak tu. Jadi rasa ni dari awal sampai akhir biasanya dia tak sama dalam sajak. Mungkin dalam sebuah sajak pada bahagian awal mungkin rasa dia agak sedih, mungkin agak sedih. Kemudian bila dah masuk bait yang kedua, mungkin rasanya dah lebih tenang. Mungkin pada bait yang ketiga atau rangkap yang ketiga, dia rasa lebih bersemangat. Dan mungkin rangkap yang terakhir pula, dia rasa yakin ataupun confident. Itu dia rasa-rasa yang ada dalam sajak. Jadi bila kita dah faham sajak ni, semasa kita mendeklamasikan atas pentas, orang boleh nampak bahawa kita ni menyampaikan sesuatu tu dengan rasa. Mula-mula kita rasa sedih keadaan yang berlaku, mungkin pencemaran alam ke, mungkin sedih. Lepas tu dia agak tenang sebab ramai orang sudah sedar tentang perlu menjaga alam sekitar. Mungkin lepas tu dia lebih bersemangat untuk memelihara alam sekitar. Kemudian akhirnya dia yakin, dia confident bahawa dia boleh menyelamatkan alam sekitar. Itu contoh kalau sajak-sajak yang berhubungan dengan alam sekitar. Kita nak faham rasa itu dalam bawah tajuk hendak memahami rasa yang ada dalam sajak tu. Jadi adik-adik perlu aktifkan deria rasa ni. Sebab ada orang dia mati perasaan. Orang yang mati perasaan ni dia tak boleh bersajak. Dia tak boleh bersajak sebab dia tak boleh menghayati. Jadi kena aktifkan perasaan tu.
macam mana nak aktifkan perasaan. Itu biasanya kita sebagai seorang pelajar, kita kena rajin membaca, rajin. Kalau nak fahami sajak, kita rajin baca sajak, ataupun kita rajin menulis sajak. Sebab kadang-kadang kalau kita rasa gembira, sajak kita lain, tak sama dengan sajak semasa kita sedang berduka cita, dia lain. Itu samalah, kita melatih rasa kita. Okey. Seterusnya kita dah kaji rasa dalam sajak tu, kita latih sebutan. Mana sebutan-sebutan yang ada dalam sajak tu. Contohnya tadi seperti yang cikgu bagi tahu awal-awal tadi. Pertama, sebutan tentang bunyi-bunyi yang ada huruf vokal. Bunyi-bunyi yang ada huruf vokal tu, kalau pelajar-pelajar ingat lagi, saya sebut awal-awal tadi bahawa kalau ada bunyi-bunyi vokal, ucapan tu mestilah bebas, lancar, tidak tersekat-sekat. Sebab bunyi vokal ni bunyi yang keluar dari mulut kita ni tanpa apa-apa sekatan. Ada keluar aje. Okey. Seterusnya, sebutan, kita berlatih juga sebutan bunyi-bunyi konsonan tadi tu, bunyi-bunyi konsonan. Sebab ada orang bunyi-bunyi seperti bunyi R, dia susah nak sebut. Ada orang dia bunyi tak, ataupun tak bergetar lidah dia. Kita berlatihlah supaya keluar bunyi R tu. Contohnya ular, ada R-nya tu, bukan ular gitu dia. Ular, ada R sikit. Bergema, bukan bergema gitu, bergema. Okey. Contoh perkataan lain lagi seperti yang ada huruf P. Contoh perkataan tadi, mantap. Mantap. Sebab ada orang dari negeri-negeri tertentu, dia tak adopt bunyi P dalam percakapan dia sehari-hari, tak adopt P. Kalau mantap, dia sebut mantap. Dia gitu. Negeri mana tu? Negeri, cari sendiri negeri mana. Sebab ada perkataan, ada huruf, bunyi konsonan yang tak jarang digunakan bagi penduduk ataupun pengguna bahasa di negeri-negeri tertentu. Jadi dia kena belajar. Okey. Setelah kita berjaya berlatih menyebut perkataan-perkataan tertentu ni, kita juga perlu melatih ekspresi ataupun bahasa tubuh. Jadi biasanya latihan ekspresi ataupun latihan untuk bahasa tubuh ni biasa orang guna depan cermin lah, depan cermin. Sebab tu kalau di studio dia ada cermin. Orang belajar menari dia tengok cermin, orang belajar teater dia tengok cermin. Jadi kita tak pergi studio, kita tengoklah cermin dalam bilik kita. Jadi kita tengok sesuai atau tidak ekspresi wajah kita. Sebab ada orang ekspresi wajah ni dia tak berubah. Sedih pun begitu muka dia. Kalau dia gembira pun begitu juga muka dia. Ada orang jenis ekspresi yang tak berubah. Jadi untuk latih ekspresi ni, dia ada latihan-latihan tertentu. Kalau adik-adik tengok dalam YouTube pun ada macam mana orang-orang yang terlibat dengan teater, drama, macam mana dia melatih ekspresi wajah dia tu. Jadi lepas ni adik-adik boleh cari dalam YouTube, dalam YouTube latihan ekspresi. Latihan ekspresi dia buat muka ni, dia buat muka uduh, dia buat sengit. Jadi itulah maksudnya latihan ekspresi. Jadi bahasa tubuh, bahasa yang contohnya bahu, gerakan-gerakan bahu seperti yang saya sebut tadi, ataupun kepala, sama ada menggeleng kepala ataupun mengangguk, itu bahasa tubuh mestilah dilatih, mestilah dilatih bersesuaian dengan maksud yang ada dalam sajak itu tadi.
Okey, demikianlah anak-anak, adik-adik sekalian tentang langkah-langkah sebelum kita mendeklamasikan sajak. Jadi, sekiranya anak-anak, adik-adik melakukan aktiviti ni, aktiviti seperti yang saya sebut tadi, 4 langkah tadi tu, kita akan rasa lebih semangat dan lebih yakin untuk mendeklamasikan sajak. Apalagi kalau kita nak masuk pertandingan deklamasi sajak. Jadi, kena ikut langkah ni supaya kita akan lebih confident, orang kata confident, yakin atas pentas. Dan yang lebih baik lagi, kalau kita nak mendeklamasikan sajak, kita hafal keseluruhan sajak. Sebab bila kita hafal itu, kita akan lebih mudah untuk menghayati keseluruhan sajak. Jadi adik-adik semua, cikgu rasa setakat itu sajalah apa yang cikgu dapat sampaikan pada hari ini tentang deklamasi sajak. Jadi cikgu harap apa yang cikgu sampaikan ini dapat memberikan manfaat kepada adik-adik pelajar semua untuk lebih bermaklumat atau lebih berkeyakinan dalam mendeklamasikan sajak. Jadi, ilmu yang cikgu sampaikan hari ini sebenarnya belum cukup. Jadi, adik-adik perlu mencari lagi ilmu-ilmu ni dengan melayari internet ataupun melihat YouTube, menonton pendeklamasi yang hebat ataupun yang terkenal, ataupun pendeklamasi yang menang peringkat kebangsaan. Jadi kita boleh belajar dari situ. Jadi cikgu harap juga apa yang cikgu sampaikan tadi, anak-anak semua memahaminya dengan jelas. Okey. Jadi kalau ada salah, ada silap daripada cikgu, cikgu minta maaf banyak-banyak. Jadi sekianlah saja apa yang cikgu dapat sampaikan hari ini. Terima kasih kerana sudi mengikuti tutorial cikgu ni. Semoga kita dapat jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.